Jadi makna kata ibadah kena banyak-banyak. Tapi nak ibadah ni pula kita tertanya-tanya tentang kesempurnaan ibadah kita. Ibadah aku ni Allah Ta'ala terima ke tidak? Macam mana pun ada empat perkara pula nak capai kesempurnaan ibadah. Pertama, mesti dengan ilmu. Jangan main ikut-ikut aja. Mula-mula nak belajar betul ikut. Ikut-ikut tapi kena belajar. Mengaji kena belajar. Solat kena belajar. Hukum kena belajar. Saya pun belajar lagi. Bukan kata dah pandai semua, mana tak tahu belajar. Nah, tu sebab kalau saya pergi dengan kuliah-kuliah dekat Seremban kan, saya kena suruh-suruh belakang, menyuruh belakang-belakang tiang. Karena ada penceramah tu tak boleh nampak saya kat belakang. Dia nampak, oh ada Samsul Debat rupanya. Jadi patut dia ceramah dah lain pula ulasan kan. Jadi saya kena menyuruh ke belakang. Dengar, betul, kena pergi tuntut ilmu. Semayang tu, kadang benda basic je, ketabir pun ramai salah. Allah. Ada yang angkat tu tarik belakang dulu. Bawa ke depan tu baru sampai. Ada? Apa hal? Lagi sekali dia angkat takbir, Allah terlupalah tarik belakang balik semula. Allah tarik belakang balik. Ada yang ke atas macam ni. Ada yang kau ibu jari tu kena-kena, kena-kena dengan cuping telinga baru sah. Oh, dia pula cakap, Allah. Ah, kena-kena tu. Kawan tu masa perang cuping dah tak ada. Cara? Contoh kan kadang-kadang kena belajar, kena belajar. Lepas tu bacaan bismillahirrahmanirrahim, bismillah kata. Alham, oh, suka-suka dia je. Kan baca, belajar. Yang paling popular sekali, ghairul maghdubi alaihim waladdallin. Tengok lepas tu. Tua muda berlumba siapa paling panjang sekali. Semua ada tajwid tu kan, bila angkat takbir tu pun ada tajwid. Allahu Akbar, cukup tak apa panjang. Dia belajar dengan ustaz tu, waktu ke Allah tu dalam tulu ta'ati sahaja ku solat maghrib 3 rakaat mengikut imam. Dia gagap pula dalam hati pun gagap, saja dalam hati pun gagap. Tu yang jadi Allah Akbar kan, lama kan, lama betul kan. Lepas tu sampai ngacau orang lain, Allah Allah Allah, orang sebelah, ya Allah dia ni apa kena ni, mengganggu tak, ganggu. Satu lagi nak jadi imam kan, kadang-kadang bukan sinilah, tempat lain saya tengok lama sangat. Auzubillahi minasyarrim. Kul auzubillahi minnas. Malikin nas. Min syarril waswasil khannas. Allahu Akbar. Subhanallah, subhanallah. Ya Allah, dia nak cari khusyuk dia. Orang belakang ni bilalah mula ni. Ha, tapi kalau mana yang imam-imam yang muda-muda tu bawa ke tengah. Itu jadi isu tu. Dekat tempat saya dulu yang saya semayang tu ada, bila bawakan bulan puasa kita bawa budak-budak tahfiz jadi imam. Ada yang sebut tu. Ilmu tak ada jangan cakap. Dia boleh cakap tu, bagi budak-budak tahfiz kuranglah pahala kita sembahyang jemaah tu, dia kata. Budak tu belum kahwin. Ila. Payah betul. Pahala kita sama aje. Jangan risau. Budak tu je sebab dia belum kahwin. Tapi dia jadi imam tak ada masalah, tak efek kita pun. Budak tu bagus bacaan dia. Kan baca berpanjang lambat habis. Dia baca bukan macam kita baca. Kan, ada kadang imam ada ke imam yang huzur-huzur, gigi tak apa-apa ada. Bacaan pun dah tak apa-apa, dah tak apa-apa jelas. Allahu Akbar. Kita kat belakang wah parah ni. Salam masjid ni. Orang perempuan kan tak tahu tu belakang takbir tu mula. Ui payah kita ui. Lain imam malam ni. Similah. Milah panggil tu. Similah Rahmanirrahim. Sami Allah Halimah Hamidah. Lima ada midah ada parah kan. Tak apa belajar. Kena belajar. Kalau tak ada ilmu, tak ada ilmu. Depan tu dah tak ada ilmu, nak duduk belakang imam. Duduk belakang imam ni, banyak pahala ni. Betul. Sah pertama tu banyak pahala dia, betul. Tapi duduk belakang imam bukan sebarang orang. Buatnya imam tu terlupa malam tu. Ter. Allazina amanu. Senyap. Allazi Allazi sudah imam dah kuat lah. Allazi dia suruh belakang tolong. Yang orang belakang tu macam ni, tolonglah, tolonglah, tolonglah. Yang dia pula
Tapi tolong tu, siapa suruh baca apa panjang tu, nampak tu. Susah nak tengok imam terlupa kalau baca tiga kul. Tapi kalau Al-Quran kadang-kadang terlupa. Ataupun imam tengah semayang, tiba-tiba hadir angin yang tidak diundang. Terkentut. Pap macam tu. Imam mafarakah yang belakang kena ganti. Takkan yang belakang tu, oh batal, imam dah tak batal semayang. Dia lah beritahu orang. Apa arah macam tu? Kan? Tak ada ilmu. Macam kisah mu'alab tu. Ada mu'alab dekat Seremban. Nah, tu kisah tu arwah abah saya sendiri cerita kat saya. Dia mu'alab, dia dah biasa lepas asar, dia celupkan pisang masuk dalam tepung tu. Kemudian dia masuk dalam kuali tunggu maghrib. Dia celup dengan tepung. Celup, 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 celup. Pisang ni celup, celup. Lepas tu, azan maghrib. Allahu Akbar. Dia akan lepaskan masuk pisang dengan tepung tu masuk dekat dalam kuali. Dia akan tinggalkan masuk semayang ikut imam. Timing memang cantik. Imam bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dia akan bangun pergi kat kuali tinggal nak angkat ekor pisang. Apa malam tu imam tukar ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'budu wa la ana 'abidum ma 'abadtum. Dia pusing situ ya. Dia pun jangan apalah kat situ. Imam pun terlupa tu. Wala antum abiduna ma'abud. Wala ana abidum ma'abattum. Wala antum. Yang mu'alab kat belakang ni. Hanguslah aku pisang aku ni. Hanguslah ni. Hanguslah. Dia tak ada ilmu. Kalau ada ilmu dia akan kata apa? Kalau ada ilmu. Subhanallah. Tak dapat juga. Lakum dinukum. Pandailah imam tu ambil kan. Dia tak ada ilmu. Wala antum abiduna ma'abud. Dia punya geram. Itu waliyadin taramari ke? Lakum dinukum waliyadin. Memanglah imam dapat. Tapi batal semayang dia tadi. Bercakap. Itu waliyadin taramari ke? Dia tanya. Kan? Itu sebab kena belajar. Kena belajar dengan ilmu. Tak tahu mengaji, belajar mengaji. Jangan main-main. Budak sekarang lahir anak pun tak tahu buat apa. Nurse yang India tu nak beritahu, azan lah kiblat sini. Yang India tu pun yang pegang anak menghadap muka macam ni kat hospital tu ada. Allah Allah Allah. Papa pandai lah masuk tinggal kanan tinggal kiri. Ada yang anak perempuan komat tu pegang kaki. Ada Allah Allah Allah. Tu namanya komat kaki. Yang seorang tu siap menangis. Nurse yang Cina tu siap cakap, hai apa pasal, apa pasal. Yang kawan-kawan dia cakap, agaknya nak sulung agaknya. Nurse-nurse ni tak jadi kerja, semua tinjau lah, kesiannya. Kenapa gua tak nak lagi dah terlibat? Cik, dia kata tu. Imam pun cakap, elok lah kau dah balik kampung ni. Kebetulan Bilal tak sihat. Besok kamu azan, ya? Apalah gua pula? Wah, dia bahasa diri dia gua. Apalah gua pula? Ramai lagi orang lain, gua pula kena. Kau ni Allah dah bagi suara sesedap azan. Yelah. Tapi atuk kena tolong. Dia cakap dengan tu imam tu. Tok kena tolong saya. Tolong apa? Tolonglah buat lirik dia. Buat lirik. Maknanya dia tak lancar. Apa hal lah buat lirik? Kau tak tahu ke? Lupa. Yelah. Besok aku buat lirik tu. Lepas tu pagi. Pukul 3 pagi dia dah pergi. Dah kat mikrofon tu. Pum. Dia buat perumahan. Tam. Jangan lupa. Datang beramai-ramai, saya akan azan. Gila betul buat pengumuman. Orang kampung tak tidur ni. Pukul 5 orang surau masjid pun sampai dah. Azanlah cepat. Nanti dulu. Lirik gua belum sampai. Dia tunggu imam bawa lirik. Imam pun sampai. Azanlah. Lirik mana lirik? Dia pun bagi. Ha, ambil. Alamak. Jawi lah pula. Belakang tu ada lah Rumi. Ha, ada. Semua dengar eh. Allahu Akbar. Siap itu semua dengar. Macam nak menyanyi. Dia pun baca sebiji apa imam tulis. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dua kali. Dua kali pun baca. Dia lurus.
Syahadu la ilaha illallah dua kali. Duduk. Imam dah tepuk dahi, aduh mak. Yang hujung, Allahu Akbar. Ha, yang ini satu kali saja. La ilaha illallah pun satu kali. Parah. Ha, jangan buat macam tu. Sebab ilmu tak ada. Ingat eh, nombor satu mesti dengan ilmu.